Okey, untuk bahagian kedua kita belajar tentang inventory management, ya. Di mana objektif untuk inventory management ini adalah method of ordering and controlling inventory to maintain low but adequate level of inventory. Okey, awak bayangkan bahawa awak ada sebuah kilang, di mana kilang tersebut memproses inventory menjadi bahan siap. Okey, jadi untuk nak run the processes kena order. Contoh kilang kereta, nak buat kereta siap kan, kena order bahan-bahan metal, tayar dan sebagainya sebelum nak proses jadi kereta siap. Jadi kalau boleh bayangkan kita order inventory itu, dan macam mana nak control inventory itu supaya inventory itu tidak terlalu banyak dalam kilang dan tidak terlalu rendah, adequate lah, maksudnya optimum level. Itu dalam chapter inventory management. Okay. Another objective is to turn over inventory as quickly as possible without losing sales from stock out. Maksudnya dekat sini adalah bila dah beli inventory tu, kena proses inventory tu secepat mungkin dan jual sebelum jualan tu. Sebagai contoh macam ni lah, tidak putus stok, jual laju tapi order lambat bila bila customer yang last nak beli, stok dah tak ada. Itu maksud dia stock out, habis stok. Okey. Jadi kalau kata habis stok, tak dapat nak jual lah. Sampailah inventory baru datang dan dia proses jadi barang siap, ya. Okey. Seterusnya, apakah role of financial manager? Sebab financial manager dia tidaklah pergi order inventory sendiri, yang itu di bahagian inventory punya department. Tetapi sebagai financial manager, dia act as advisor and provide input to inventory management process. Sebab inventory ni adalah satu daripada banyak part dalam company, tapi ia satu part yang sangat penting. Jadi financial manager perlu mengambil tahu tentang apa yang berlaku dalam inventory process, ya. Benefit inventory management ni, kalau dapat diurus dengan baik, yang pertama, low inventory cost, minimal inventory losses from deterioration. Kalau misalnya kata inventory tu dia order optimum level kan, maksudnya bila nak guna ada, tidak terlalu banyak sangat inventory. High profit, low risk and higher firms value. Okey, 4 jenis inventory. Yang pertamanya adalah raw material. Yang ini adalah input material for the production processes. Bahan mentah, yang betul-betul mentah. Sebagai contoh latex, timber, steel. Contoh ni untuk kereta lah. Yang kedua, work in progress, partially completed product in manufacturing firm. Contoh, nut, bolt, rubber sheet. Nut ni benda-benda skru, mentol, sheet rubber. Untuk kereta pakailah ni. Kemudian jenis inventory yang ketiga adalah in transit inventories, di mana material moving between two or more location, usually separated geographically, di mana finished good being shipped from a plant to a distribution center. Sebagai contoh, kereta Honda yang dibuat di Jepun dibawa ke Malaysia. Jadi dalam tempoh tu adalah in transit inventories. Dan yang keempat adalah finished good inventory that is ready for sale but has not yet been sold. Kereta yang display dalam kedai kan.
Itu finished good lah. Common technique of managing inventories. Ya, ada 3 cara yang biasanya digunakan, popular digunakan untuk manage inventories. Yang pertamanya ABC method. Seperti namanya, ABC method adalah teknik yang membahagikan inventory-nya kepada 3 kumpulan, iaitu A, B dan C. Kemudian yang kedua adalah teknik Economic Order Quantity Model, EOQ. Teknik ni nak determine the optimal order size for inventory. How much to order? The question of berapa banyak yang perlu diorder. Dan yang ketiga adalah just-in-time system, di mana teknik ni menentukan which material inventories should arrive at exactly the time they are needed for production. Yang ni di Jepun ya, menggunakan sistem ni, dan syarikat-syarikat di Eropah pun ada yang menggunakannya, tapi dia sangat strict kepada disiplin ya. Di mana bila nak guna baru inventory tu sampai ya. Okey, kita tengok dulu ABC teknik, di mana dia membahagikan dia punya inventory dia kepada 3 group. Type A, type yang paling besar sekali investment dia. Maksudnya inventory yang paling mahal. That require daily checking. Maksudnya inventory yang paling penting lah dalam komponen produk tersebut. Kemudian type B adalah the second largest investment that require frequent checking, tapi weekly or periodic. Berbeza dengan type A, memerlukan daily checking. Type B pula probably weekly ataupun periodic checking. Dan type C pula adalah the least investment using two-bin method. Maksud two-bin method adalah, bagi contoh, disediakan 2 tong 2 tong, isikan penuh 2 tong tersebut, kemudian apabila guna 1 tong dulu. Okey, guna 1 tong dulu, habis tong yang pertama, tong yang kedua akan masukkan dalam tong yang pertama. Barulah tong yang kedua tadi diisi balik. Jadi macam tu je. Maksudnya bila habis dalam tong baru isi. Itu adalah type C. Maksudnya inventory yang tak berapa penting. Okay, kita pergi pula kepada teknik yang kedua, iaitu Economic Order Quantity, EOQ. Ya, dia sebenarnya EOQ ni adalah merujuk kepada optimal order. Ya, teknik ini digunakan untuk menentukan optimal order size for inventory. Apa maksud optimal ni? Optimal ni adalah yang kadar yang paling sesuai. Ya, dia tidak terlalu banyak dan tidak terlalu sedikit. Okey. Dia biasanya EOQ ni involve kepada inventory jenis type A dengan type B, iaitu inventory yang sangat penting, dia punya role dia dalam proses untuk produk siap. Ya. Yang ketiganya, minimize cost. Ya, dengan mengambil kira kos-kos inventory yang terlibat. Okey, dan menentukan apakah jumlah order yang boleh meminimumkan cost inventory. Okey, dia involve 2 jenis inventory cost, iaitu yang pertama adalah ordering cost dan juga carrying cost. Ya, kita akan pergi lebih lanjut tentang 2 inventory cost ini. Okey, inventory cost in EOQ ada 2. Ya, dia trading off 2 categories of inventory cost. Ya, yang pertama adalah ordering cost. Order, ya, bila awak nak order ada cost dia. Apa cost dia? It's a fixed clerical cost of placing and receiving order. Contohnya, cost processing orders ni buat phone call untuk order. Kadang-kadang order yang dibuat adalah daripada overseas kan, daripada China, calls. Lepas tu shipping, dia berapa banyak bayaran untuk ship the product from China to Malaysia, and handling daripada
shipping daripada China ke Malaysia sampai dekat custom, kena check custom, kena bayar custom. Lepas tu postage daripada pelabuhan kepada company. Itu shipping dan handling. Jadi yang ordering cost ni, more orders the higher the cost. Maksudnya lebih banyak yang kita order, cost ordering tu pun tinggi juga. Sebagai contoh macam saya syarikat spek, kalau kata kita order 500 unit spek, kita bayar dalam RM200. Tapi kalau kita order 1000 unit spek, kita akan bayar dalam RM500 macam tu. Kenapa macam tu? Sebab size lah, size untuk container, sebagainya. Seterusnya, the bigger the size of order, the lesser the cost. Macam ni, the more orders, the higher the cost. Maksudnya setiap kali kita order, katakanlah setahun kita order berapa kali, lagi banyak kita order, lagi tinggilah cost dia. Setiap kali order kita kena bayar 200 sebagai contoh. Kalau kata setahun tu kita order 5 kali, maksudnya 1000 kita kena bayar. 200 kali 5, 1000 kita kena bayar. Tapi kalau kata dalam masa setahun kita boleh reducekan order kepada 3, setiap kali order 200, jadi kita boleh reducekan kepada RM600 saja. The bigger the size of order, the lesser the cost. Maksudnya bila kita order produk dalam kuantiti yang lebih banyak, dia punya shipping cost tu dia turun. Cost nak proses produk tersebut tu turun. Okey, seterusnya carrying cost is a variable cost per unit including storage and depreciation cost. Ini adalah kos membawa produk, menyimpan inventory. Kos ini generally rise in direct proportion to the amount of inventory carried. Lagi banyak inventory, lagi besar inventory, lagi tinggilah carrying cost. Sebagai contoh, kalau sekata inventory kereta kan, 10 biji kereta berbanding dengan 100 biji kereta. 100 biji kereta dia memerlukan tapak yang lebih besar, jadi dia akan incur cost yang lebih banyak. Reduces carrying cost by ordering in small amount. Jadi instead of kita order banyak-banyak dalam bulk yang besar, order sikit-sikit atas keperluan pada waktu tersebut. Okey, EOQ model menunjukkan tahap kos yang paling minimum. Okey, y-axis adalah line cost, di mana x-axis adalah size, quantity, order size. Q star tu adalah point quantity di mana kos yang paling minimum. Okey, line biru, graf biru ini adalah total ordering cost, di mana lagi banyak kita order, lagi sikitlah cost tu, dia menurun. Tapi line hijau, lagi banyak kita order, lagi meningkat. Ni total. Line hijau adalah inventory cost. Line yang straight line, total carrying cost. Lagi banyak quantity, lagi tinggi dia punya cost. Jadi dia straight line macam tu. Apabila dia campurkan dua, total ordering cost campur total carrying cost, dapatlah total inventory cost dekat sini. Total inventory cost dia melengkung pada mula-mulanya, lepas tu dia ada minimum level dekat sini, minimum level dekat sini, lepas tu dia naik. Jadi EOQ dia nak mengira berapakah jumlah kuantiti dekat line sini, iaitu pada kos yang sangat minimum, berbanding dengan dekat tempat lain kan. Kalau kat sini pun tinggi, kalau dekat sini pun lagi tinggi, jadi ini paling minimum, berapakah kuantiti dia kat sini. Ini adalah EOQ.
Okey. Formula EOQ. Kalau kita tengok yang bawah sekali ni EOQ ni adalah kuantiti di mana punca kuasa 2 kali S kali O divided by C. S, O dan C adalah di sini. S adalah usage in unit per period. Maksudnya berapakah keperluan inventory yang perlu digunakan pada waktu tersebut. O adalah ordering cost. C pula adalah carrying cost per unit per period. Dan Q adalah order quantity in units. Jadi ini adalah dia punya formula untuk EOQ. Ambil ordering cost, cara nak kira ordering cost adalah cost per order kali dengan number of order per year, O kali S bahagi dengan Q. Manakala carrying cost pula adalah carrying cost per unit per period, iaitu C kali dengan average inventory. Average inventory adalah kuantiti bahagi 2 lah. Jadi total cost adalah ordering cost campur dengan carrying cost. Okey. Ini contoh Contoh di mana Basket Wonders is attempting to determine economic order quantity for fabric used in the production of baskets using the following information. Okey, Basket Wonders ni dia buat basket. Dia gunakan fabric. Pada satu-satu masa dia memerlukan 10,000 meter fabric. Each order, setiap kali dia order, dia dikenakan kos sebanyak RM200 Malaysia. Dan kos untuk carry the inventory is RM1 per meter over 100 day planning period. Jadi period dia adalah 100 day lah. What is the economic order quantity? Okay, kita extract information dia. S adalah usage adalah 10,000 meters of fabric. O, ordering cost adalah RM200 per order. Carrying cost adalah RM1 per unit per period. Jadi menggunakan formula ELQ, punca kuasa 2 kali S kali O divided by C. 2 kali sini 2 kali S 10,000 kali dengan O ordering cost 200 divided by RM1 per unit per period. Bila awak darab ni bahagi ni, punca kuasa 2 kan, dia dapat 2,000 units, which means Basket Wonders ni dia perlu order sebanyak 2,000 unit pada satu-satu masa. Ini adalah nilai economic order quantity. Okey, seterusnya kita pergi kepada reorder point dan safety stock. Reorder point, bila kita nak order, macam mana kita nak tahu? Okey, sebelum kita nak tahu bila kita nak reorder tu, kita kena tahu terma-terma dia. Lead time, the length of time between the placement of an order for an inventory item and when the item is received in inventory. Okey, tempoh masa, length of time, tempoh masa antara satu yang mula-mula adalah bila masa kita order, the day one yang kita order, sehinggalah masa inventory tu sampai dekat depan pintu kilang. Itu adalah lead time. Okey, kalau macam syarikat saya, spek kan kita beli daripada China kan, dia ambil dalam 21 hari. Tapi time COVID ni
dia mengambil masa sangat lama, 2 bulan. Ya, bergantung kepada servis delivery mana yang kita guna. Ya. Kalau Pos Malaysia sekarang memang sangat lama. Jadi kita tukar kepada UPS dan juga Federal Express. Ya. Okey. Jadi lead time itu adalah tempoh masa kita order sampailah barang tu sampai dekat pintu kedai kita. Okey. Reorder point adalah the quantity to which inventory must fall in order to signal that an order must be placed to replenish an item. Ya. Reorder point adalah kita tengok barang kita tinggal berapa unit yang kita kena order semula. Kita jangan tunggu sampai inventory tu kosong baru nak order. Sebabnya kalau kata kita tunggu kosong, maksudnya sementara kita nak tunggu inventory tu sampai, kita tak boleh jual masa tu. Kita putus stok. Okey. Safety stock pula adalah inventory stock held in reserve as a cushion against uncertain demand or usage and replenishment lead time. Kena ada safety stock. Maksudnya kita sebelum nak reorder tu, kita kena sisihkan dulu, siap-siap. Ya, simpan dulu ni stok untuk safety. Berapa yang kita nak pastikan supaya kita tak putus stok, ya, dan berapa berapa lama yang kita nak pastikan lead time tu, ya. Berapa dia punya reorder point tu, ya. Cara nak kira reorder point kalau tak ada safety stock adalah lead time kali dengan daily usage. Daily usage ni berapa yang kita jual sehari. Kalau ada safety stock, kita kena tambah dengan safety stock di situ. Contoh, following the previous scenario. Contoh yang tadi, basket tadi dia jual 100,000, dia perlukan 100,000 meter. 10,000 meter fabric kan. Basket Wonders has determined that it takes only 2 days to receive the order of fabric after the placement of order. Ni dia punya supplier dekat. Ya, supplier dekat. Jadi order hari ni 2 hari lagi sampai. Ya. Jadi when should Basket Wonders reorder more fabric? Okay, yang pertama. Yang kedua, if Basket Wonders require 200 meters of safety stock, how much should the firm reorder? Okay, yang pertama, lead time 2 hari sampai. Daily usage, soalan yang pertama, soalan yang sebelum ni dia kata Basket Wonders memerlukan 10,000 meter selama 100 hari kan. Jadi bahagi dengan 100, setiap hari dia memerlukan 100,000 meter. Ya. Jadi reorder point menggunakan formula lead time kali dengan daily usage. Ya. Okey, lead time adalah 2 hari kali dengan 100 meter per day, dapatlah reorder point 200 meters. Which means apabila inventory dah sampai level 200 meters, dia kena start reorder. Ya, jangan tunggu sampai kurang daripada 200 meter ataupun dia tinggal 800 meter dia dah order. Kalau misalnya 800 meter dia order, maksudnya akan ada lebihan inventory. Kalau dia order apabila inventory dah tinggal 150 meter, dia akan kekurangan inventory nanti. Okey, sekiranya syarikat meletakkan safety stock 200 meter, okey, maksudnya dia perlu reorder pada level 400 meter. Ya, untuk keselamatan lah. Kadang-kadang bila ada time emergency, ada order banyak masuk kan, jadi dia buat safety stock, which means bila ada safety stock pada level 400 meters inventory, Basket Wonders perlu
buat order yang baru. Okey. Dan teknik yang terakhir adalah just in time, ya, ataupun terma popular dia adalah JIT. JIT adalah approach inventory management and control in which material ataupun inventories should arrive at exactly the time when they are needed for production. Kalau siapa-siapa yang pernah tengok dokumentari JIT, awak boleh tengok search YouTube JIT, macam mana cara Jepun menggunakan sistem ni. Sangat efisien, ya. Dia hanya inventory tu sampai betul-betul pada masa yang dia perlukan. Tetapi untuk nak apply JIT ni, dia ada requirement dia. Yang pertamanya adalah very accurate production and inventory information system. Maksudnya dia tak boleh nak main-main tentang masa production itu. Ya, dia kena perfect. Ya. Yang kedua, highly efficient purchasing. Tak adalah kata telefon untuk beli ni, orang yang jual ni tak ada, stok dekat supplier tak ada, tak boleh. Ya. Yang ketiga, reliable suppliers. Ya. Suppliers ni pun sangat berdisiplin untuk memastikan stok yang diorder tu akan sampai pada masa yang ditetapkan. Dan yang keempat adalah efficient inventory handling system. Of course, nak beli stok ni dia ada banyak layers, banyak lapisan-lapisan, kan? Kilang yang buat produk tu, pengepusan, orang yang in charge custom dan sebagainya. Ya. Okey, supply chain management SCM ini adalah pengurusan untuk process of moving goods, services and information from suppliers to end customers. Jadi supply chain management ni daripada A sampai Z, daripada barang-barang bahan-bahan mentah, ya, pergi ke kilang dan berapa banyak layers of kilang sampailah kepada customer yang terakhir. Jadi JIT inventory control ni is one of the many links in supply chain management. Okay, the internet has enhanced SCM and allows for many business to business transactions. Competition through B2B auctions help reduce firm cost, especially standardized item. Of course sekarang ni dengan adanya Alibaba, dengan adanya internet, ya, WeChat Pay, things like that, dia sangat menjimatkan masa dan memudahkan syarikat-syarikat untuk membuat pengurusan inventory. Okey, jadi itu saja untuk chapter 8, di mana untuk reference tambahan dan lebih memahami chapter ni, awak boleh rujuk buku teks utama secara online. Ya, nanti awak check ya, buku online tu boleh akses lagi ke tak, sebab sekarang ni perpustakaan dah boleh bagi personal password untuk lecturers and students guna buku teks secara online ni. Ya, jadi UMK bayar sangat amount yang banyak juga untuk akses buku teks online ni. Jadi sangat rugi kalau pelajar-pelajar tak menggunakannya secara optimum, ya. Okay, so saya harap pelajar-pelajar dapat memahami chapter 8 ni, dan sila rujuk reference-reference tambahan untuk lebih pemahaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.